Okey, sekarang awak bersama dengan kawan-kawan yang baru nak mula perjalanan. Sebelum tu kenal nama sikit. Nama saya apa? Nama juga. Nama Lamin. Amin, Abang Lamin. Ya. Yeah. Jeremy yang kedua. Saya Kri. Kri yang ketiga. Atip. Asmadi. Asmadi. Idrus. Idrus. Zul. Zul. Osman. Osman. Azmi. Azmi. Jamal. Jamal. Saya Cha. Cha. Dan saya Azizu. Azizu. Dan kami akan menuju ke Wang Kelian. Jumpa di sana.